Kunciki mira ne? Ha, oi bani. Aseng pa? Aseng. As, haja bati wat lida. Oi, mi nomai kam nere. Ko, matak ta. Nang kumo kumo sokani kumo. Chalo chalo. Hinja. Hey, yang jual kanu? Siapa yang jual pernah kopi kamu? Nang tamki masa awal apa ko? Hey, mana? Aiy, mesti misalnya. Aiy, tamki misalnya. Nang kejauh kanu? Hmm, nang kampung lah. Ahan, aiy bukan dia. Aiy, luhung dia ahan. Luhung dia lah. Aiy, luhung itu apa? Yang berapa? Hey, anang. Hey, nang di lah kamu. Aiy, luhung dia. I'm gonna shoot the cash.